tadi kat rumah mami ajak ayah pergi pasar Borneo. Lepas tu ayah bawa balik kerja malam. Alasannya dia mengantuk. Tapi tak, dia ikut yang juga mami. Nak pergi juga. Okey. Pasar Borneo. Duduk balik. Ha, duduk. Baby tak nak lagi eh? Dia tak nak. Tak usah Sarawak sedap. Mi kolok sedap. Kedai ni macam tak ada nama je. Macam biasa je. Tapi makanan dia ni sedap. Kita masuk ke dapur tadi. Tapi memang kita jalan hari ni memang tak ada plan nak beli apa-apa. Sebab kita dah stok barang dapur. Lepas tu kita memang jalan nak tengok dulu pasal Borneo macam mana. Next time dia pergi lagi. Memang janji tadi memang tak nak beli apa-apa. Tapi sebab round satu pasar tu kan, satu kedai dia jual dah baik. Tapi harga dia, ya Allah, setengah kilo RM20. So mahal sangat. Saya takkan beli. Kebanyakannya kat sini macam nampak iban dia banyak bertata kan. Dua. Rasa macam tepung. So kita dah nak balik daripada daripada ni. Semua orang berjalan tengok pelik-pelik. Pelik-pelik tak bang? Tak nak. Selesai. Kopi jantan.